kita berada di Bazar Ramadan Stadium Shah Alam. Suara macam rock sikit lah hari ni. Tu dia. Beza sikit tapak dia dengan sebelum, tahun sebelum ni. Ni Mr. Yogurt ni. Banyak pilihan dia. Tapi diorang ni memang air dia sedap-sedap, air dia ni. Chef Amar punya tapak. Oh, dapat free air. Ramai. Laju je tu orang. Boleh terperangkap kita kat sini ni. Bunga api, happy boom. Kenin pucuk harum. Dia golden curry bun halal, halal Jakim eh. Selangor FC. Rasanya dia punya tapak untuk tahun ni dia macam okey sikit. Sebab orang boleh jalan kan. Kira okey juga kot. Sekarang ni kira dah lambat lah, dalam 5:30 petang macam tu. Tapi okey, boleh jalan. Oyster. Siakap. Meriah kerang dia. Biasa macam ni ke patin. Patin tu boyak. Nasi gandoh Citra mai. Dia ayam dia. Sabar. Ahmad Lee, nasi ayam. Tu nasi kerabu tumis. Tu mutabak isi badan. Laku keras. Tu dia. Okay, batik ada. Lau-lau campur. Nampak air.
Asyik. Tengok ayam bergolek-golek lagi lah. Apa yang beratur panjang ni? Oh, Moonstar Beef Roti. Oh, lain macam ya mai. Moonstar. Dia ala-ala roti moon dekat Bukit Bintang lah eh. Boleh. Kita beli kopi leko lah. Abang scan. Kita beli martabak lah. Daging satu. Dia. Ni apa? Tapi meh. Ha? Tapi. Tapi. Tepung. Tepung. Oh. Lepas tu boleh makan lah. Kalau masak kali baru-baru tu boleh. Dah masak ni. Garing. Sudah loh. Okey lah. Ni mah. Yang makan ayam satu. Ayam. Oh, lima ya. Lima ya. Yang siapa? Kurasan. Yang datang ke sini pelbagai bangsa. Oh, yang viral tu. Kita lalu dikocak-kocak pula. Sabar, sabar. Roti.
si John Mortabak. Kita alam. Basta-basta-bas. Hindi ko niya doon eh. Ramai peniaga. Ni kita dah berada di hujung. Ha ni Tabaruli nasi lemak yang famous. So famous dan sedap. Ha. Kelapa laut madu. Oh. Nasi daging utara. Sosis jambu. Ini buat anak-anak terperangkap ni. Lagi nenas. Oh, memanggil-manggil lah. Otak-otak sata suri biryani. Jawa nasi ambeng. Nasi ambeng.
Lebih ya, orang semakin ramai lah membanjiri Bazar Ramadan di Stadium Shah Alam. Sangkut sini. Tu dia. Hasil. Maka berakhirlah pemburuan kita di Stadium Shah Alam. Ni baca ni ha, terpesima suami. Eh ni, ni jangan pandang yang ni, kita lupa nak potong, kita main cari macam tu je. Sedap tu mutabak abang ni. Sedap. Kita ambil apa ni? Nasi ambeng. Jumpa nasi ambeng, kita makan nasi ambeng. Sedap tak? Sedap, sedap. Favorite. Ngam eh, semua ada, kelapa, sambal kelapa ada, mi ada, ikan masin, ikan masin bulu, sini kedada. Kita ambil ayam kicap, tambah dengan ayam goreng.